Tindakan tegas akan diambil ke atas kenderaan nombor pendaftaran asing yang didapati menggunakan nombor plat Malaysia bagi tujuan mengisi minyak RON 95. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Johor Azmil Zainal Anam kata, menerusi Akta Pengangkutan Jalan 1987, mereka yang didapati bersalah boleh dijatuhi hukuman berat termasuk denda sehingga RM20,000 atau hukuman penjara sehingga 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Beliau mengulas mengenai hantaran tular di media sosial yang mendakwa pemandu kereta Singapura menukar nombor plat kenderaannya kepada nombor plat Malaysia sebelum mengisi petrol RON 95. Katanya walaupun tiada aduan diterima mengenai tindakan warga asing terbabit, pegawai JPJ tetap akan diarahkan untuk menjalankan operasi risikan dan pengawasan bagi mengesan pesalah.